darling. Oh, dah sampai. Kak KM tengah nak goreng bihun. Duduk dulu, okey? Duduk, duduk, duduk. Okey, kita ada tetamu. So, kita nak goreng bihun je. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tumiskan bawang putih. Masukkan cili sara. Oh my god, my god, my god. Ui, bau dia sedapnya. Okay. Garing je cili dia. Baru kita masukkan udang. Ui, sedapnya bau. Masukkan udang. Cili dah elok masak. Masukkan udang. Biar dia masak sekejap. So bila orang datang rumah kita, kita tak susah wak. Kita ada kopi KM. Kopi KM ni dah lah sedap. Lepas tu sangat premium kopinya. Lepas tu kau akan tenang, kau akan kenyang. So kau hidangkan orang, tetamu kau, kopi KM goreng bihun. Kenyang sampai besok dia wak. Yang pentingnya siapa yang nak jaga badan sangat sangat sesuai lah, sebab dia boleh kurus. Okay, make sure air setengah je. Yeah. M-Star dah telefon aku dah. Memang viral lah. Faris geram aku perangai dia tu. Apa-apa minum kopi KM ya. Okay, kita dah letak tiram. Dah letak lada putih sikit. Dah letak apa minyak bijan sikit. Letak kicap sikit. Bagi dia gelap sikit. Okay. You made everything to me. Yeah. Mana nak kopi ke? Tak nak. I love you so. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sekarang kita boleh letak kita punya bihun dah. Bihun dah. Minta-minta sedap. Aku ni segan kalau nak menjamu orang. Selalu kita jamu anak-beranak kita je. Tak sedap pun dia orang kan je. Tetamu kita malu sikit. Okay lah, Kak KM nak gaul dulu. Okay, lepas tu kita nak letak kita punya. Tu. Sekejap lagi lah letak. Sekejap, nak gaul dulu. Tu dia, kita dah letak kobis kita. Biar dia lembut sekejap. Tak ada sayur hijau ke? Ada bayam. Ada korang buat bihun letak bayam eh? Daun sup boleh lah eh. Kita potong-potongkan dia. Okay, dah siap dah ni. Boleh lah eh. Tabur-tabur je eh. Daun-daun sup apa, daun bawang yang ada. Tak ada dah sayur hijau. Cuma rasa mak. Rasa. Okay. Tak nak pandai masak. Mestilah sedap. Ih, takut kita wak. Tak tahulah. Belum rasa. Pedas. Pedaskah? Sayang macam mana? Lembut dah ke belum? Apa tak cukup? Dah. Takkan lama. Serius lah. Dah. Tak payah garam, tak payah apa dah? Jangan. Sumpah lillah lah. Dah, tidak lah. Cakap. Dah. Yahoo! Alhamdulillah ya. Lega aku. Tu dia bihun orang bujang tiba. Kesian dia orang datang jam-jam. Mesti lapar duduk dalam kereta kan. Alah, belum rasa janganlah macam tu. Malulah kita, wak. So, lepas ni siapa yang nak tempah baju? Kat KM ada event dengan diorang hari Sabtu ni kan? Kebaya apa nama? Persona Kebaya. Persona Kebaya. So, siapa nak order kebaya boleh lah. Yang cantik-cantik tu sebenarnya daripada diorang ni lah. Mika air tambah lah. malunya. Special kita datang. Jom, makan. Tu dia mama punya pengat pisang. Terbaik, Mak. Kasih, Mak. Untuk you all tau. Ya, dahsyat. Memang special. Bukan senang tau, Mak nak rajin-rajin. Mak memang terbaik.
Ha. Ada yang biji ke? Biji apa? Yang tu lah yang biji. Mak, kasih mak. Terima kasih.